Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar adik-adik di rumah? Ustazah harap adik-adik dalam keadaan yang sihat, ceria. Yang pastinya adik mesti tenanti-nanti tertunggu rancangan Kafa di Hijrah. Alhamdulillah, Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya iwal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Adik-adik, hari ini Adik-adik pula akan belajar bersama dengan Ustazah Haslina untuk pelajaran Asas Tilawah Al-Quran Tahun 6. Ha, sebelum kita meneruskan pelajaran kita hari ini, apa yang perlu kita buat adik-adik? Ya, betul adik-adik. Kita mesti mulakan dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah alayna hikmataka wa insyur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin Amin, amin, ya rabbal alamin Alhamdulillah Adik-adik, sebelum kita teruskan pelajaran kita hari ini Ustazah ingin berpesan dengan adik-adik dalam membaca al-Quran, sekiranya kita menggunakan naskah al-Quran, wajib adik-adik kita mestilah terlebih dahulu berwuduk. Okey, yang kedua, mestilah kita dalam keadaan yang menutup aurat. Baiklah, hari ini ustazah dan adik-adik akan belajar membaca dengan betul dan bertajwid surah Az-Zumar ayat 46 hingga 48. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهادة انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو ان للذين ظلموا ما في الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامه وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون Alhamdulillah, tahniah adik-adik kerana sama-sama membaca dan mendengar bacaan itu tadi. Bagaimana adik-adik? Adik-adik boleh mengikutinya? Saya harap adik-adik boleh ulangi bacaan ini bersama Ibu, ayah atau ustaz, ustazah adik-adik di rumah. Seterusnya, ustazah akan bawa adik-adik untuk terokai hukum tajwid. Hari ini kita akan belajar mad silah. Ikut ustazah adik-adik, mad silah. Apa itu mad silah ni adik-adik? Ha, dengar baik-baik ustazah buat penerangan ya. Mad silah ialah Bacaan panjang pada hak domir dengan kadar bacaan tertentu bertemu dengan huruf atau tanda-tanda mat selepasnya. Ah, ha, apa itu hak domir ni adik-adik? Baiklah adik-adik, dalam pengertian tadi ustazah ada sebut tentang hak domir kan? Nak tahu apa itu hak domain? Tunggu sebentar, kita sambung selepas ini. Baiklah adik-adik, Ustazah akan jelaskan kepada adik-adik tentang hak domain. Hak domain ni adik-adik ada dua wajah tau. Okey, mari kita lihat. Okey, yang pertama, hak ini seperti apa ya adik-adik? Seperti angka lima Arab kan? Ha. Okay. Wajah yang kedua. Adik-adik boleh lihat di sini. Hak domir ini ialah hak domir yang boleh bersambung. Ha. Hak ini berada di akhir kalimah ya adik-adik. Untuk nak menjelaskan lagi kefahaman adik-adik tentang hak domir. Mari sama-sama kita lihat kalimah ini. Dengar bacaan Ustazah ya adik-adik. Nurihi walau. Lagi sekali. Nurihi walau. Ha. Cuba adik-adik lihat dalam kalimah ini ada ke tidak huruf ha dhamir. Ada kan, adik-adik? Pandai adik-adik. Contoh yang kedua ialah Dengar bacaan Ustazah. Liyuzhirahu ala. Lagi sekali. Liyuzhirahu ala. Dalam ni ada apa adik-adik? Ada hak domir. Ini adalah contoh wajah hak domir yang tidak bersambung. Seterusnya, Ustazah nak memperkenalkan hak domir yang wajah kedua. Jom sama-sama. Dengar bacaan Ustazah adik-adik. Ismuhu Ahmad. Lagi sekali Ustazah ulang. Ismuhu Ahmad. Cuba kita lihat sama-sama adik-adik. Dalam kalimah ini terdapat hak domir yang bersambung. Contoh yang kedua, sabilihi sofa. Ulang semula, sabilihi sofa. Okay. Apa yang kita nampak dalam kalimah ini, adik-adik? Huruf hak domir yang bersambung. Maksilah ni adik-adik ada dua bahagian tau Ha, adik-adik nak tahu Berapa bahagian itu Okey baiklah adik-adik Apa dia adik-adik Bahagian maksilah ini Okey yang pertama ialah Maksilah kosiro Ha, Adik-adik pernah dengar tak maksilah kosiro Alhamdulillah Okey yang kedua Maksilah Tawilah maksila towila. Okay. Ini adalah bahagian maksilah. Ulang semula adik adik. Maksila terbahagi kepada berapa bahagian tadi? Ya, betul. Bagus adik-adik. Ada dua. Yang pertama apa dia adik-adik? Mat mat sila qasira. Yang kedua, maksilah sila tawilah. Okey, seterusnya adik-adik, mari kita lihat kalimah-kalimah yang terdapat di dalam surah az-zumar ayat 47 A'udzu billahi minasyaitanirrajim wa mithlahu ma'ahu laftadubi Lagi sekali adik-adik wa mithlahu ma'ahu laftadubi Ha adik-adik, banyak lagi ustazah nak terangkan pada adik-adik ni. Tapi sebelum tu kita sambung selepas ini. Adik-adik dah dengar kan bacaan ustazah tadi? Okey, seterusnya jom kita lihat hukum-hukum yang terdapat dalam contoh ini. Okey, Ustazah nak jelaskan tentang maksilah kosiroh. Okay. Yang pertama, ha, Ustazah bagi contoh yang besar sedikit untuk adik-adik mudah nampak. Ha, ini dia adik-adik. Kita ulang semula. Adik-adik ha. tahu tak? Maksilah kosiroh ni, dia ada beberapa ciri tau. Ciri yang pertama ialah, Mestilah mengandungi hak domir. Ciri yang kedua ialah hak domir ini mesti berbaris domah ya adik, adik ataupun berbaris di hadapan. Apabila hak domir ini berbaris di hadapan, ha dia mesti selepasnya itu mengandungi tanda waw mai. Contoh yang kedua, kita juga ada Ma'ahu. Ha, tengok tangan Ustazah. Ma'ahu. Ha, berapa harokat adik-adik? Maksilah -adik? kosira. Dua harokat mestilah kita baca dengan betul. Okey, dalam kalimah ini terdapat apa adik-adik? Ciri yang pertama Ustazah cakap tadi. Ulang semula. Terdapat hak domir. Ciri yang kedua ialah hak domir ini mestilah berbaris di hadapan. Dan ciri yang ketiga, sekiranya hak domer itu berbaris di hadapan, adik kena ingat ya, nak tak nak dia mesti mempunyai tanda mat wow kecil. Jadi, hukum bacaan, kadar harokatnya maksilah kosiroh, kita hendaklah membaca dengan kadar dua harokat sahaja. Contoh yang kedua ialah adik-adik, kalimah bihi. Ikut Ustazah lagi. Bihi. Ulang semula. Bihi. Ha. Tengok adik-adik. Dalam kalimah ini terdapat apa adik-adik? Hak domir. Tapi untuk contoh yang kedua ini, Ustazah datangkan dengan hak domir ini berbaris kasrah. Berbaris di bawah. Ha. Apabila berbaris di bawah, Semestinya lah adik-adik Selepasnya itu Mestilah datang dengan mat ya Baiklah Seterusnya Kita akan pergi lebih jauh lagi Iaitu bahagian maksilah yang kedua Apa itu adik-adik? Kita baca sama-sama dengan Ustazah Mat silah towilah Adik-adik untuk kita nak mengenal maksilah tawilah ini, sama sahaja dengan wajah-wajah ini. Kecuali dia ada satu saja tambahan dia. Jom kita lihat sama-sama. Okey, ingat adik-adik baca sama-sama dengan ustazah. Ismuhu Ahmad. Ha, cuba adik lihat betul-betul perbezaan di antara maksilah qasirah dengan maksilah tawilah. Cuba tengok betul-betul adik-adik. Ha, mari kita sama-sama lihat. Okey, dalam kalimah ini ciri yang pertama kita ada hak domir, betul? Ciri yang kedua ialah hak domir mesti berbaris ya adik-adik, sama ada berbaris di hadapan ataupun berbaris di bawah. Okey, yang ketiga, ciri yang ketiga apa dia adik-adik? Cuba lihat di contoh ustazah paparkan ini. Ciri yang ketiga, mestilah bertemu dengan tanda mat. Okey. Cuba adik-adik lihat antara contoh di sebelah kanan dengan sebelah ini. Apa perbezaannya? Ha, untuk maksilah tawila, kita ada satu sahaja perbezaan dia iaitu penambahan kepada tanda mat. Apa tu adik-adik? Okey, cuba lihat. Okey, ini adalah dinamakan tanda mat tiwal. Apa dia adik-adik? Tiwal. Bila kita berjumpa dengan ciri-ciri ini, ini dinamakan mat silah tawilah. Bagaimana pula bacaan dia adik-adik? Kodar bacaan mat silah tawilah. Adik-adik boleh buat pilihan tau. Sama ada adik-adik nak baca dengan empat harokat atau lima harokat. Bagaimana adik-adik? Adik-adik jelaskan penerangan Ustazah itu tadi? Alhamdulillah. Tapi nasihat Ustazah, adik-adik sentiasalah membaca Al-Quran, mengikut tajwid dengan baik. Adik-adik juga boleh merujuk dengan ibu, ayah atau ustaz, ustazah adik-adik di rumah. Bismillahirrahmanirrahim. قل اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو ان للذين ظلموا ما في الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامه وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون بدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. علش القران كلام الله فاستمعوا يا حبيب الله. sebelum ustazah mengakhiri pelajaran kita pada hari ini, ustazah nak bertanya adik-adik sesuatu. Adik-adik tahu tak, dalam kehidupan kita seharian ini, ada tiga perkara yang kita senang nak dapat pahala. Apa adik-adik? Ha, yang pertama, dengan melihat Al-Quran adik-adik, kita dapat pahala. Seperti hari ini, adik-adik dalam rancangan Kafa di Hijrah. Dengan melihat al-Quran, apatah lagi membaca al-Quran, dapat pahala adik-adik. Ya Allah, begitu besar rahmat Allah ni kan adik-adik? Okey, apa yang kedua tu pula? Okey, yang kedua, cuba adik lihat di kiri kanan adik. Siapa bersama adik-adik sekarang ini? Ada ibu kan? Ada ayah kan? Adik-adik, dengan melihat ayah sahaja, dengan melihat ibu sahaja, apatah lagi kita mentaati, dengar kata ibu ayah. Subhanallah, kita akan dapat pahala daripada Allah Subhanahu Taala. Yang ketiga, apa adik-adik? Hanya melihat Kaabah. Ha, tapi kita nak ke sana mustahil kan adik-adik? Dengan keadaan sekarang kita mengalami masalah pandemik COVID-19. Untuk nak ke sana juga, kita memerlukan duit yang banyak kan adik-adik? Ha, tapi ketahuilah adik-adik, Tiga perkara ini yang senang untuk kita mendapat pahala daripada Allah Subhanahu SWT. Apa dia adik-adik yang tiga tu? Cuba adik-adik ulang semula. Yang pertama apa dia? Yang pertama, hanya melihat dan membaca Al-Quran, kita boleh pahala. Yang kedua, ya betul adik-adik. Hanya melihat ibu dan ayah. Sebab itulah adik-adik, kita wajib patuh dan taat kepada ibu ayah kita. Okay. Yang ketiga, apa dia adik-adik? Ha. Yang ketiga, hanya melihat Kaabah pun kita dapat pahala daripada Allah. Begitu besar kan adik-adik, nikmat Allah, rahmat Allah sangat besar kan adik-adik. Baiklah adik-adik, sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, ingat ya adik-adik, tiada hari tanpa belajar. Saya harap adik-adik semua semangat sentiasa untuk mempelajari. Dan jangan lupa ya adik-adik, pastikan adik-adik terus menonton Kafa di Hijrah. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya adik-adik, insyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam episod seterusnya. Selamat belajar adik-adik. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما وارزقنا تلاوته اناء الليل الليل واطراف النهار واجعله لنا حجه